सतरिकाल मेरी भाइयों, एक ओंकार सत्कर्तर सतनाम श्री वाहे गुरु है। अल्हम्दुलिल्लाह व शुक्रुलिल्लाह व सलातु व सलाम अला रसूलिल्लाह। यम बरबागिया सो पुंसी पर हाजी मासाबु प्रेसिडेंट अमाना जलना कोमेंग पंगरुसी DAP अली पार्लिमेंट कमुन अली पार्लिमेंट टाइपिंग सबक साइड तो श्री खैरुद्दीन मंतब पिंपिनन अमनो बतु कावा yang telah ditajang keluar daripada UMNO kerana cuba menasihati UMNO untuk berpandukan ayat saya baca tadi menghormati firman Allah, tapi dia dihalau keluar. Ahli Ahli Dewan Dengan Negeri daripada Perkuasaan dan Jalong, pimpinan keadilan daripada Taiping Sedawa Azman, pimpinan daripada Amanah Taiping, semua Sedawa Mak Saad dan kawan-kawan dia, Michael ada sini, Sedawa Nali Raja ada sini, Abe ada sini, Richard Wong ada sini, pimpinan daripada NGO-NGO dan media juga ada bersama dengan kita. Saya merakam tinggi-tinggi penghargaan kepada Amanah, khususnya Taiping dan juga umumnya Pakatan Harapan Taiping yang berjaya buka pejabat Amanah untuk sama-sama berkongsi supaya kita jayakan program Pakatan Harapan menyelamatkan Taiping ke Munting, menyelamatkan Perak dan Malaysia. Saudara-saudara, hari ini kita lihat bahawa Najib Tun Razak mempamerkan sifat dan kelakuan penakut dia. Coba tahu di mana Najib hari ini? Dia di London. Kenapa dia tinggalkan rakyat Malaysia yang akan kita akan meraihkan persidangan parlimen besok, yang mana ahli-ahli parlimen semua itu dibekalkan dengan satu laporan daripada PAC berkenaan dengan 1MDP. Najib sebagai ketua parlimen meninggalkan parlimen, lari pergi London. Dia dapat gaji buta percuma, ponteng persidangan parlimen kerana dia tahu akan dibahaskan dan dibincangkan laporan PAC berkenaan skandal 1MDP. Ini menunjukkan satu sikap yang cukup memalukan kerajaan, memalukan rakyat Malaysia, kerana sebagai seorang Perdana Menteri tahu besok ada parlimen bersidang, tinggalkan parlimen. Dia sebagai ketua parlimen, apa tujuan dia pergi London? Cuma tahu apa tujuan pergi London? Untuk merasmikan satu projek hartanah kepunyaan EcoWorld, sebuah syarikat swasta pemaju yang memajukan projek perumahan di London. Ada kena-mengena apa projek itu dengan rakyat Malaysia? Siapakah Najib dengan EcoWorld ini, saudara? Kalau saya menjadi ahli UMNO, saya cuma malu kerana pimpinan saya meninggalkan parlimen, tidak menghormati Dewan Rakyat. Ini satu kecelakaan, kesengsaraan yang kita rakyat Malaysia hari ini berhadapan. Tapi kita tahu kenapa dia meninggalkan parlimen. Dia tidak mahu menghadap realiti bahawa dia akan dibahaskan, laporan itu akan dibahaskan oleh parlimen. Dia tak kena jawab sudah. Malam sekali kita hari ini sebagai ahli parlimen dan rakyat Malaysia tidak dapat melihat dan mendengar bagaimana Najib Tun Razak mempertahankan diri dia, mengatakan dia tidak terlibat dalam 1MDP. Tapi bila dia lari, bermakna dia cuak seorang yang penakut, seorang yang dayus. Betul-betul? Betul, saudara-saudara. Seorang Perdana Menteri yang dayus, seorang Presiden yang dayus begitu, meninggalkan rakyat. Jadi untuk itu, marilah sama-sama kita beritahu rakan-rakan kita, saudara-saudara, masa untuk Najib meninggalkan UMNO, meninggalkan kerajaan dan serahkan balik kepada rakyat. Itu tak betul. Baru dapat dia selamatkan negara. Saudara-saudara, tadi bila saya dengar saudara Ngah komen yang berhormat menyatakan bahawa kerajaan di Selangor memberikan berbagai-bagai nikmat kepada rakyat Selangor. Saudara-saudara, diceritakan kepada kita hari ini, di Pulau Pinang, rakyat Pulau Pinang menikmati wifi khidmat percuma. Seluruh Pulau Pinang dah berapa tahun dah mereka menikmati percuma. Tak payah bayar dekat Celcom, tak payah bayar dekat TMNet, kerana kerajaan Pulau Pinang memberikan khidmat wifi percuma. Seorang pergi ke Masjid Bayan Baru, seorang lepas semayang, seorang boleh buka wifi, seorang boleh tengok dan akses pada internet percuma. Kerajaan Selangor juga buat perkara yang sama. Dia berikan khidmat wifi percuma.
darah itu sudah saudara. Kerajaan Selangor memberikan peruntukan 10 juta untuk membekalkan khidmat PAS percuma kepada banyak kawasan di Selangor. Hari ini kita kemunting ada PAS percuma. Kena bayar saudara-saudara. Sudah sampai masanya kekayaan yang telah diperolehi oleh Kerajaan Pakatan Harapan Negeri Selangor diberikan balik kepada rakyat. Siapa yang untung? Rakyat untung. Rakyat Perak dapat apa? Ayuk. Apa tak mandang? Betul tak? Khidmat PAS 10 juta setiap tahun diperuntukkan untuk rakyat naik PAS di Selangor. Percuma. Perak tak dapat, saudara-saudara. Kenapa? Kerana aku diterajang oleh Najib Tun Razak. Saya dah rakan-rakan di APPPR. Ketika itu saudara-saudara kami, Kerajaan Pakatan Rakyat. Aku diterajang oleh siapa? Najib Tun Razak. Najib Tun Razak dengan Zahid Hamidi datang ke Ipoh pada bulan Februari 2009. Terajang kerajaan yang dipilih oleh rakyat. Najib Tun Razak lebih dahsyat, bukan hanya dia ini skandal 1MDB. Bukan dia hanya dia ini terlibat dalam GST. Dia juga terlibat dalam merampas kerajaan Perak Negeri Perak. Kerajaan Pakatan Rakyat Negeri Perak. Dia adalah the Pirates of Caribbean. Najib ini adalah penjenayah. Kerana dia bukan hanya terlibat dalam GST, terlibat dalam 1MDB. Dia juga terlibat dalam merampas hak rakyat Negeri Perak. Itu tak betul? Betul, saudara-saudara. Jadi untuk itu kita rakamkan setinggi penghargaan kepada rakyat Taiping, khususnya warga Taiping daripada Pokok Asam, daripada Aulong Kemunting yang telah menyokong kita. Dan kita akan kembalikan balik mandat ini kepada rakyat supaya kita uruskan negeri Perak ini dengan cara paling-paling baik. Sama-sama, negara Malaysia ini salah satu negara yang paling kaya di seluruh dunia. Sama tahukah, the wealthiest nation on earth is called Malaysia. Negara yang paling kaya di alam ini namanya Malaysia. Akhbar The Times kata, the reason why Malaysia is the wealthiest nation on earth, oleh kerana ada empat sebab. Malaysia ni kaya kerana ada empat sebab. Yang pertama dia kata, dia negara dia luas, rakyat dia sikit, hanya 30 juta. Negara dia besar luas, rakyat sikit, hanya 30 juta. Yang keduanya kata di Akhbar The Times, Malaysia ini negaranya subur. Negara cukup subur, tanamlah apa-apa. Lalang hidup, getah hidup, kelapa sawit hidup, kangkung pun hidup tanpa tanam. Betul? Yang ketiganya kata di negara ini ada hasil mahsul yang banyak. Khususnya minyak, gas, hidrokarbon. Khususnya daripada biji timah, daripada tanah kaolin, daripada hasil balak, daripada hasil kelapa sawit, getah. Negara ini moncak dan kaya raya. Dan akhirnya Akhbar Times perlu tahu, Malaysia ini kaya sebab dia tidak ada bencana alam. There is no natural disaster on this land. Sepatutnya dengan kekayaan ini, tidak ada orang miskin di Perak dan juga di seluruh Malaysia. Tapi saudara-saudara, kerana yang menguruskan kewangan Malaysia, yang menguruskan kewangan Perak hari ini, orang yang tak pandai, yang tak cerdik, maka hari ini rakyat bukan hanya mendapat apa-apa manfaat hasil kekayaan itu, kita hari ini ditekan, betul tak betul? Ada siapa dekat sini yang tidak terkenal dengan GST? Semua kena. Kos kehidupan tinggi hari ini. Tidak ada rakyat Perak yang saya jumpa menyatakan, alhamdulillah Dato' Sri, hari ini hidup moncah, GST bagi saya kekayaan, tak pernah aku dengar. Jadi untuk itu saudara-saudara, sampai masanya kita nak beri tahu kepada Najib dan UMNO, berundurlah, bagilah orang lain khidmat untuk mentadbir negara ini dengan cara yang elok supaya tidak ada kesengsaraan, tidak ada kecelakaan yang kita hadapi dekat negara ini. Betul tak betul? Kita translatekan hak ini saudara-saudara dalam PRK di Kuala Kangsar dan juga Sungai Besar. Boleh tak boleh? Beritahu kepada Najib, the signal, message yang kita nak beritahu Najib, PRK Kuala Kangsar, bahawa rakyat bukan hanya di Perak, seluruh Malaysia tolak kamu. Saudara-saudara, kita hari ini tanggungjawab untuk bantu rakyat supaya generasi yang akan datang adalah generasi yang hormat, menghormati antara satu sama lain. UMNO ini kenapa dia berlaku kezaliman, saudara-saudara? Kenapa UMNO berlaku kezaliman? Sebab UMNO ditubuhkan terasnya
adalah teras kebangsaan perkauman Melayuiah Asobiah Melayuiah. That is the very reason why UMNO is acting very unjust now. Allah berfirman, "Wala yajrimannakum syana'an qawmin 'ala alla ta'dilu, i'dilu wa aqrabu litaqwa wattaqullah. Innallaha khabirun bima ta'malun." And do not because of your hatred towards any other race makes you become unjust. Be just, for justice will bring you close to pai. Siapa tahu apa maksud UMNO dalam bahasa Melayu? Apa makna UMNO dalam bahasa Melayu? Saya tanya orang Kemunting, ada tahu apa maksud UMNO dalam bahasa Melayu? Kita tidak diberitahu, saudara-saudara. Sedangkan Pakatan Harapan, DAP, bahasa orang putihnya, The Democratic Action Party. Parti Tindakan Demokratik. Parti daripada PKR, People's Justice Party. Melayunya, Parti Keadilan Rakyat. Amanah, Parti Amanah Negara, The National Integrity Party. Ada Melayunya, ada Inggerisnya. UMNO, UMNO, United Malay National Organization. Inggerisnya. Melayunya apa dia? Melayunya apa? UMNO ni Melayunya Alif Mim Nun Waw, maknanya Sarkis. Betul tak, Pat? Nah, itulah UMNO. Berkurun lamanya kita diajar UMNO adalah Sarkis. Kenapa UMNO tak mau sebut nama dalam bahasa Melayu? Sedangkan dia ada. Oleh kerana bila dia sebut nama dia, sebuah pertubuhan kebangsaan perkauman Melayuiah, sebahagian besar ahli UMNO yang tahu ayat yang saya baca dari surah Al-Ma'idah tadi, chapter number 5, verse number 8, mereka akan tinggalkan UMNO. Mereka akan tinggalkan UMNO. Sebab berjuang hidup kamu, mati kamu, hanya kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Verily, sembahyang aku. Verily, ibadat aku. Verily, hidup aku, mati aku kerana Allah. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Tiba-tiba UMNO ajar ahli-ahli dia dan rakyat Malaysia, hari ini dia berkorban kerana kerih yang tak bersarung itu. Hidup Melayu. Hidup Melayu. Bila hidup Melayu, bangsa lain boleh tumpu, yuk, mangkuk habis. Jadi untuk itu kita nak beritahu kepada UMNO, selagi dia bergerak di atas perkauman Melayuiah, tidak akan dapat dilihat keadilan dekat negara ini. That is reason why we are fighting against UMNO, because they are injustice. Why they are unjust? Because their political principle is based on Malay nationalism, ketuanan Melayu. Pakatan Harapan, saudara-saudara, DAP, PKR dan Amanah, kita tidak ada perkauman. Waman Mayo, Chong Ju Jui, tahu tak? Kita tidak ada perkauman. Jadi kita nak beritahu, saudara-saudara, nak menyelamatkan negara ini, tidak boleh mana-mana parti politik bergerak di atas prinsip perkauman. Ini bertentangan dengan sifat dan sunnatullah SWT. Maka saya mengajak saudara-saudara, PRK di Kuala Kangsar, translatekan, hantar mesej kepada Najib that kami tidak perlukan kamu lagi. Ubahlah, berundurlah, bagilah parti, parti orang lain, parti harapan. Woman Yiting Yang Xuan, Woman Yiting Yang Xuan, Si Wang Lian Meng, Hoi Qin Tong Xin Tong Tang, Kong Cheng Tang, He Chen Xin Tang. Bu Yang Xuan Ma Hua, Bu Yang Xuan Bo Chen. Yang paling teruk sekali, Bu Yang Xuan Wu Tong. Betul-betul? Apa faham ni? Aku habak kat dia. Aku habak kat dia faham. Mulai daripada hari ini, tak ada peluang lagi pun, walaupun seinci, nak bagi peluang kepada UMNO, kepada komponen, kepada Perasaan Nasional, gerakan MCA, MIC, dan juga kepalanya UMNO. Hari ini bertanggungjawab rakyat demi masyarakat dan masa depan anak cucu cicit kita. Kita kena sokong Si Wang Lian Meng, Pakatan Harapan. Siapa dia? DAP, PKR dan juga Amanah. Tak ada cara lain dah. Sebab kita terbukti di negeri Pulau Pinang dan juga di negeri Selangor dan 11 bulan di negeri Perak, kita beri pentadbiran yang baik.
Kalau aku dapat uruskan negeri ini sama-sama lama bersama dengan PKADAP, kami jamin saudara-saudara beberapa perkara. Kerana kekayaan negeri Perak merupakan kekayaan yang paling tinggi pada satu ketika dahulu dibandingkan dengan mana-mana negeri di semenanjung Malaysia. Perak used to be the richest state in Malaysia at one point. Jadi kalau Pakatan Harapan diberikan mandat mengurus balik negeri Perak, kita akan kembalikan balik kekayaan itu kepada 2.4 juta rakyat Perak. Kita nak beritahu rakyat Perak berkuasanya Pakatan Harapan di Putrajaya. Kita nak beritahu bahawa GST akan dimansuhkan. Kita nak mudahkan rakyat, senangkan mereka. Hasil masuk kita dekat Terengganu yang peroleh melalui Petronas boleh kita gunakan untuk memberikan kemudahan kepada rakyat supaya rakyat boleh tumpu perhatian mereka untuk rapat ke diri mereka dengan ketakwaan. Hari ini isteri, suami, anak terpaksa kerja untuk menampung kos hidupan mereka. Saudara-saudara, berita terakhir di TLA baru sebentar tadi, pengerusi kepada Bersih 4 Maria Chin Abdullah ditahan di KLIA. Kenapa? Tidak dibenarkan keluar untuk menerima anugerah human right di Korea. Dia terpaksa pergi Korea untuk menerima anugerah hak asasi manusia. Tiba-tiba arahan Putrajaya kata, tahan Maria Chin, jangan bagi naik pesawat, jangan bagi dia ambil anugerah hak asasi manusia, suruh dia balik-balik ke tempat. Inilah yang berlaku hari ini, saudara-saudara. Rakyat dikotak-katik oleh pimpinan UMNO Malaysia Nasional sampai ke tahap begitu. Bukan hanya Dr. Khairuddin telah mengalaminya, pimpinan UMNO sendiri. Kami daripada pembangkang lebih teruk daripada itu. Hak setakat saman menyaman Najib pada kami dah mainan biasa, saudara-saudara. Aku pun kena saman dengan Najib juga. Lagna Komen kena saman juga. Tapi kami terpaksa berhadapan demi rakyat. Ngah Komeng boleh duduk dekat pejabat guaman dia, goyang kaki jumpa klien dia, RM50,000 sebulan boleh masuk, yo. Begitu juga pimpinan-pimpinan Pakatan Harapan yang lain, termasuk aku sendiri. Tapi kami tak boleh hidup lena, kami tak boleh tidur lena, kami tak boleh makan kenyang, memikirkan anak-anak nun jauh di Parit, nun jauh di Larut, nun jauh di Lenggung, nun jauh di Parit Bunta yang mengalami penderitaan hari. Kita lihat anak-anak orang asli di Sungai Siput. Kita lihat orang-orang India di Tapah. Orang-orang Cina yang duduk sedang-sedang di Pantai Remis mengalami kesukaran hidup. Maka kami tak duduk lena. Kami tinggalkan perniagaan kami. Kami ceburkan diri dalam politik. Semata-mata kami mahu menyelamatkan negeri yang Allah anugerahkan kepada orang Malaysia hari ini. Maka marilah saya sama-sama mengajak sedang-sedang untuk bersama-sama dengan rakan-rakan kita yang telah sedar daripada UMNO Malaysia Nasional. Bukan hanya Dato' Sri Khairuddin, kita ada Senusi Junaidnya, kita ada Tan Sri Mujahidin Yassinnya, kita ada Mukhlis Mahathirnya, kita di Perak ada Datin Kamelianya, kita Hamidah Osmannya, saudara-saudara. Mereka hari ini meninggalkan UMNO, sama ada mereka kena pecat dan sebagainya. Hari ini mereka mengajak ahli-ahli UMNO, Udah leyung, tinggalkanlah perbuatan, tinggalkanlah parti Asobiah, parti Melayu Wiyah ini. Marilah selamatkan negara kita. Boleh tak boleh? Kami berserta dengan mereka semata-mata niat kami untuk menyelamatkan negara tercinta ini. Akhir sekali, saudara-saudara, kepada pengundi-pengundi Cina dekat sini, saya ingin menyampaikan sebuah lagu. Woyoi ke hao xiao si, len xiang len xiang kau su ni, ni cai cai, ni... Itu ramai kat atas tu. Mi chai chai sha sha ma, wo you yi ge hao xiao si. Terima kasih, selamat malam. Wan An, Chai Chen, Nandri Romba, Wanakam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Takbir! Reformasi! Hidup-hidup! Hidup rakyat! Tumbang-tumbang! Tumbang kezaliman! Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Datuk Seri Nizam.